Salam sejahtera Malaysia. Dengan tadi suara rakyat bergema di channel ini. Terima kasih kerana bersama-sama channel ini untuk mendapatkan berita-berita terkini. Bagi anda yang baru, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Dikala Daim Zainuddin semakin menggelupur kepanasan, semakin risau, semakin bimbang, semakin takut dan semakin tua pastinya, beliau nampaknya berada dalam keadaan yang amat sukar sekarang ini ya. Sampai tidak tahulah ada kaitan ketidak dengan siasatan SPRM dengan yang dia masuk hospital ini. Tapi mungkin ada juga, mungkin sebab dia mungkin tertekan kah, stres kah sampai masuk hospital. Jadi kalau dia tak buat salah, saya fikir dia tidak perlu risau apa-apa. Tapi kalau ada, tanda-tanda kah, ada unsur-unsur telah menyalahi undang-undang, memang patut dia takutlah. Terbaru ini ada lagi pendedahan terbaru berkaitan dengan Daim Zainuddin. Lagi amanah berkaitan Daim bernilai ratusan juta ringgit Malaysia didedahkan ketika dia cuba untuk menggelupur, cuba untuk berjuang habis-habisan, tiba-tiba didedahkan lagi pula amanah yang berkaitan dengan Daim Zainuddin beratus juta pula tu didedahkan lagi. Ini bukan satu berita yang baik kepada Daim, tapi ini satu lagi yang membawa dia lebih pening kepala. Ketika SPRM sedang siasatan dibuat, dokumen yang bocor mendedahkan bahawa ahli keluarga Daim Zainuddin sebenarnya adalah pemilik beneficial satu lagi aset amanah luar pesisir yang dikatakan bernilai ratusan juta ringgit Malaysia. Wow, berapa kaya Daim Zainuddin ini sebenarnya? Dokumen yang diperolehi oleh konsortium kewartawanan penyiasatan atau ICIJ dikongsikan bersama dengan Malaysia Kini menunjukkan amanah itu ditubuhkan atas nama isteri kepada bekas Menteri Kewangan tersebut, Naimah Khalid, dan dua lagi anak mereka iaitu Muhammad Amir dan Muhammad Amin. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, pada 10 Januari yang lalu, ketiga-tiga mereka ini iaitu istrinya dan dua anaknya itu telah diarahkan ke SPRM Putrajaya bagi membantu siasatan berhubung dengan kekayaan yang tidak diisytiharkan yang dipegang oleh Daim Zainuddin berikutan pendedahan Malaysia Kini dan ICIJ mengenai kertas Pandora Papers pada tahun 2021 yang lalu. Ketika itu Daim berkata semua kekayaannya itu diperolehi secara sah dan amanah tersebut adalah sebahagian daripada pengurusan harta pusaka yang sah. Manakala minggu lalu Naimah berkata siasatan tersebut bermotifkan politik dan telah menyaman SPRM. Kebocoran terbaru daripada penyelia perkhidmatan daripada Kepulauan Cayman itu juga menunjukkan bahawa sehingga tahun 2020 terdapat aset yang bernilai kira-kira 52.56 juta atau 244 juta yang dipegang oleh ZA Star Trust yang dimiliki oleh Naimah, Amir dan Amin. Ini mengatasi aset yang dimiliki dalam amanah luar pesisir yang sebelum ini dikaitkan dengan Daim. Maklumat terhad menunjukkan nilainya kurang daripada 25 juta pound sterling atau 148.26 juta. Kebocoran terbaru itu menunjukkan ZA Star Trust turut menerima pinjaman sebanyak 49 juta US dollar atau kira-kira 227.53 juta daripada Adam Zeta Trust. Tetapi tidak ada butiran mengenai tujuan atau siapa pemilik Adam Zeta Trust.
Dokumen yang bocor adalah daripada Kemen. Kemen Genesis Trust and Corporate Service LTD, sebuah syarikat yang menyediakan perkhidmatan seperti pembentukan dan pentadbiran syarikat, pendaftaran dan pentadbiran pentadbiran perkongsian, perkhidmatan amanah, perkhidmatan pengarah dan banyak lagi. Denyut nadi suara rakyat berkenaan channel ini. Anda boleh layari maklumat ini di Malaysia Kini. Kita jumpa lagi, bye bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Baru saja diterima, disahkan anak Tun Mahathir. Anak Tun Mahathir disiasat dan diberikan masa 30 hari saja. Kalau tidak, mungkin juga dia bakal juga akan menerima nasib yang sama seperti Tun Daim Zainuddin. Yang harta berbilion disita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, disahkan, sudah pun kita mendapat perkabaran sahih bahawa disahkan anak Tun Mahathir. Anak Tun Mahathir telah disiasat, dipanggil dan disiasat oleh SPRM. Ramai orang mau tengok ini. Lama sudah ramai orang mau tengok. Ada yang mau tengok Mahathir dan Daim disiasat kekayaan luar biasa bersama dengan keluarga. Ini betul-betul sudah terjadilah. Harapan Daily 18 Januari. Anak Tun Mahathir, Mirzan, sudah sah dipanggil oleh SPRM bagi membantu siasatan. Menerusi kenyataan hari ini, SPRM berkata Mirzan hadir ke Ibu Pejabat Putrajaya pada jam 9.30 pagi dan satu perintah notis telah disampaikan kepada beliau mengikut Seksyen 36(1)(B Akta SPRM 2009. Notis itu menghendaki ahli perniagaan berkenaan yang kaya raya mengisytiharkan untuk beliau mengisytiharkan harta alih dan tidak alih yang berada dalam pegangannya. Ingat, menurut SPRM, ini pun pernah dibuat juga sebenarnya kepada Daim. Daim memohon sampai 5 kali tangguh. Akhirnya kena sita dia punya anu, baru dia bising. Jangan sampai Mirzan pun kena begitu juga. Jangan. Okey. Pengisytiharan itu termasuklah aset sama ada di dalam atau di luar negara dalam tempoh 30 hari daripada tarik notis tersebut. Sumber itu memaklumkan perintah ini adalah tindakan lanjutan daripada siasatan SPRM berhubung maklumat daripada laporan kertas Panama. Ini bukan kertas Pandora, ini Panama. Serta aktiviti perniagaannya yang membabitkan penjualan dan pembelian syarikat berkaitan kerajaan GLC. Siasatan dijalankan di bawah Akta SPRM tahun 2009. Juga Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram 2001 atau AMLA TFPUAA, kata SPRM. Dalam masa yang sama, SPRM memaklumkan siasatan dimulakan sejak Ogos 2022 terhadap semua entiti yang berkait dan dinamakan dalam laporan kertas Pandora juga kertas Panama. Ada dua nih, kertas Pandora, kertas Panama. Sehingga kini 10 saksi sudah dipanggil untuk tujuan dirakam pernyataan serta SPRM sedang mengkaji dokumen keuangan serta pemilikan aset entiti-entiti yang tersenarai dalam laporan itu. Dan siasatan masih giat dijalankan menurut kenyataan itu lagi. Okey, so itulah tahniah diucapkan kepada SPRM. Betul, SPRM menjunjung titah kebawah duli yang maha mulia Seri Paduka Bagian Dayana dan Pertuan Agung. Jerung-jerung semakin risau, jerung-jerung semakin takut. Jadi SPRM kali ini tak pilih bulu. Tidak kira lah kau siapa, apa pangkat kau kaya raya kah, separuh kaya kah, pegawai kerajaan kah, kerani kah, penguat kuasa kah, businessman kah, apapun kau punya status. Kalau kau pernah buat rasuah, pernah pengubahan wang haram, penyelewengan atau apa saja yang salah di sisi undang-undang negara Malaysia, berhati-hatilah sebab SPRM sekarang terbaik. Salut
kepada Perdana Menteri juga terbaik. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye-bye.